Lagi tu. Ini gendek tu tuan kau dah. Jadi diri kan. Hei, kau kaki tak jat. Tak ni. Naik. Jumpa lah tu. Ha? Ini kaya ni for me. Tak ada. Tadi tapi dia was the one that before you hit me. Itu dia kat tempat. Dia kat belakang. Drop ni. Drop lah. Drop. Guys, kalau lo mengalami hello, hi, modar ni, modar lari, modar lah eh, malam ni, alai, gula, alam presiden terus. Be advised, we now control objective from. Ini tak tenang semua. Attack this objective. Cabut-cabut dah, ayah. Ah, melani berhenti lagi lah. Alright, saya cincau. Terima kasih. Double kill. Aku lupa sneak ke mana. Allah, mak ada tank lagi ke? Dengit. Naik level 30. We're going Delta still like. Ada infantry and Bravo. Патроны берите. Снайпер. Т-4 установил. Вот патроны. Мати, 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 туа, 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 туа. Alah, tank nampak gue, celaka. Yang healer ada seko lagi yang baru, terus kan. Dia tembak bubble untuk healer lah. Thank you. Oh, got tank. Mm-hmm.
Si fotono da quello che le dica davanti, da quello. Da buon tono davanti a te. Babbio. Ehi, da cane. Adesso, Allah, he's repairing. He's repairing the freaking thing. Allahu akbar wa la ilaha illa Allah. Mati bisri. Okay, dia kena mati tu, dia kena 23 je lah kena. Nice. Hey, be advised, objective Charlie is now... I missed! Fuck! Enemy LAV, I got... Let it go, hula. What patrol? Enemy tank, I go. No. Terus selamatkan diri, fuck! Ramai orang kita gue. Jauh-jauh ramai.
Masihlah mimpi, dah tak ada live lah. Alpha going down. Alamak, little bit baru keluar. I spotted a hostile anti-tank soldier in your superior position. Вражеский jet вижу! Hey, belakang gue, cilaka tu. Lama. Dah meletup lagi aku tujuan tu. Ni nak bunuh kau selaka. Tetap tu. Alamak. Sempat dia bunuh Buji. Ay, selaka sniper. Babi jauh sana dekat ekor sniper aku. There is a hostile sniper, south of your position. Обнаружен, Rush, солдат! Yes, Alpha, we taking Bravo, Bravo. Вражеского солдата! Обнаружен!
Французский солдат! Ну, нет. Ой, цилака! One shot ng quadro ba rin, kitang ina. Is it always can be in both the thing, at the same time, right? Ambil kata hit, mati lagi dia bunuh. Eh, belakang! Aaaaaah! Sedaka! Видел вражеского снайпера! Nak mana satu tu nanti ya? Apa dia? Emo.
Это я для того, чтобы там бананы. И сам, да. Один гелисель. Ini ni dah bunyi bawa bawa. Dia pergi kat dia pergi ni pet tank dia. Ha mati lah. Bravo down. Dah ikut lah. This objective is on target. Come out of the way. Ini aku datang. Kena roket dengan aku. I miss. How come we only think one knot only? Where's the rest? Woi, berat. Oh, celaka dengan kejar tu. Ini kena, ini kena. Untuk babi masuk-masuk turun yang mana-mana. Kamu tu apa? Lebih. Alright, top 20, okay, good, good. Top 20. Getting there, almost. Getting there. 20 lah. Stop lah, almost 1 o'clock ni.